Didik TV KPM. Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke Sukses SPM 2022 Pecutan di Didik TV KPM bersama dengan saya, calon SPM yang bakal mendapat keputusan yang cermelang, iaitu Akmal Dazri. Apa khabar calon-calon SPM semua? Saya pasti ada di antara calon-calon SPM yang masih lagi, alah macam mana ni, ada lagi mata pelajaran yang masih lagi belum kuasai. Jangan risau, terutamanya calon-calon SPM yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Muzik. Kita bakal bersama dengan seorang guru yang cukup hebat. Siapakah beliau? Jom kita tengok profil guru hari ini. Baik, itulah dia profil guru yang akan mengajar kita semua dalam mata pelajaran Pendidikan Muzik. Jadi tanpa membuang masa, inilah dia. Saya perkenalkan kepada anda Cikgu Abidsa. Apa khabar Cikgu? Baik, Alhamdulillah. Akmal, apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Saya sebenarnya cukup teruja Cikgu. Setiap kali diberikan tugasan, terutamanya bagi mata pelajaran Pendidikan Muzik. Wow. Semangat. Semangat Cikgu. Baik Cikgu, mungkin Cikgu boleh kongsikan dulu apakah antara bab yang Cikgu nak sentuh mengenai mata pelajaran Pendidikan Muzik untuk Sukses SPM 2022 Pecutan kali ini, Cikgu? Okey, Akmal, untuk kali ini Cikgu akan menyentuh untuk kertas 1 daripada bahagian A sampai bahagian B. Semua sekali, insya-Allah. Semua sekali, Cikgu. Baik, jadi tanpa membuang masa, Cikgu pun sudah bersedia. Calon-calon SPM pun sudah bersedia. Ayo kita mulakan kelas kita bersama dengan Cikgu Abidsa. Silakan, Cikgu. Terima kasih, Akmal. Sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam sukses SPM 2022 kepada semua penonton, terutamanya kepada calon yang akan menduduki SPM 2022 bagi mata pelajaran Pendidikan Muzik 2621. Baik, untuk yang pertama yang akan cikgu kongsikan bagi mata pelajaran Pendidikan Muzik 2621, dia ada dua kertas. Okay. Yang pertama, kertas 1 yang meliputi ujian bertulis. Markah yang diperuntukkan adalah 50 markah. Manakala untuk kertas yang kedua memperuntukkan juga 50 markah, cuma ia meliputi 3 aktiviti. Yang pertama adalah aktiviti ensambel nyanyian, yang kedua ensambel alat muzik, dan yang ketiga adalah apresiasi yang memerlukan mereka membuat laporan. Jadi untuk kertas 2 dah selesai. Bulan 12 hari itu sudah selesai pentaksirannya. Baik, jadi untuk hari ini kita akan pergi kepada kertas 1. Baik, untuk jumlah keseluruhan markah adalah 100 markah, 50 markah untuk kertas 1, 50 markah kertas 2, dan markah keseluruhan adalah 100 markah. Jadi untuk kertas 1 Pendidikan Muzik, masa yang diperuntukkan adalah 1 jam 30 minit. Okey. Jadi untuk kertas 1 kita ada dua bahagian. Yang pertama adalah bahagian A, iaitu soalan berbentuk struktur. Ia mempunyai 3 soalan yang membawa markah 30. Setiap satu soalan 10 markah. Jadi untuk bahagian B kita ada esei dan ciptaan. Hanya 2 soalan meliputi 20 markah. Setiap satu soalan 10 markah. Jadi jumlah keseluruhan ada 50 lah. 50 markah untuk kertas 1. Cikgu, saya ada soalan Cikgu. Ya, Akmal, sila. Saya pasti murid-murid pun tertanya-tanya. Bila melihat ada 2 bahagian A dan B, ada pula struktur 3 soalan. Esei pun ada 2 soalan. Jadi, calon-calon SPM ini nak kena jawab semua soalan ke Cikgu? Okey Akmal. Calon-calon perlu menjawab semua soalan. Tiada pilihan soalan. Tiada pilihan. Memang kena jawab semua sekali. Wajib. 5 soalan perlu jawab semua sekali. Jadi cikgu akan kongsikan pula cadangan strategi cikgu lah kepada calon-calon dalam menjawab SPM nanti. Okey. Untuk bahagian A, kita ada 3 soalan. Soalan 1, 2 dan 3. Cikgu cadangkan untuk calon-calon menggunakan 40 minit. Okey. Untuk bahagian A. Jadi 40 minit kita ada setiap soalan 10 hingga 13 minit lebih kurang. Okey. Untuk bahagian B pula ada 2 soalan, soalan 4 dan soalan 5, kita peruntukkan juga 40 minit. Jadi setiap soalan dalam 20 minit. Jadi ada sela masa sikitlah. Calon-calon boleh gunakan untuk menyemak semua jawapan, sebab kita risau kalau ada kesilapan di sana sini, kadang-kadang kita nervous dan sebagainya kan. Yeah. Okey, kita ada masa untuk menyemak jawapan. Jadi ini adalah cadangan kepada calon-calon untuk menjawab SPM 2022 nanti. Okey. Jadi tip yang cikgu ingin kongsikan pada calon-calon, yang pertama adalah anda perlu membaca soalan dengan teliti. Itu yang paling penting. Dan yang kedua, analisis soalan. Dah baca, kita analisis soalan bagaimana dengan cara menggariskan semua kata kunci supaya tidak tertinggal. Okey, contohnya dia menuliskan nyatakan. Nyatakan apa? Kod. Kita gariskan ke semua kata kunci yang ada dalam soalan tersebut. Itu tips yang cikgu boleh bagilah untuk SPM 2022 kepada semua calon. Itu dia. Yeah. Itu saja tip cikgu? Itu saja tip. Ya, yeah. Lagi satu tip, jangan stres-stres, jangan pening-pening kepala bila menjawab soalan. Sebab itulah kita nak rehat dulu cikgu. Okey, kena tenang-tenang ni masa jawab. Tenang-tenang. Okey, kepada calon-calon SPM, kita nak bertenang dulu. Kepada anda semua, jangan kemana-mana. Selepas ini kita akan kembali dalam Sukses SPM 2022 Pecotan. Didik TV KPM. Baik, masih lagi menyaksikan Sukses SPM 2022 Pecotan. Jadi, calon-calon SPM, sila berikan tumpuan yang sepenuhnya. Kerana kita bakal... bakal apa tu, cikgu? Melihat kertas bahagian A. Betul, cikgu? Betul, bahagian A. Nak tahu macam mana kertas bahagian A tu? Cikgu Abidsa, silakan. Okey, terima kasih, Akmal. Baik, untuk kertas Pendidikan Muzik 2621, bahagian A, macam cikgu dah terangkan tadi, kita ada soalan 1 hingga soalan 3. Okey. Untuk soalan 1, soalan 3, ada beberapa aspek yang akan disentuh. Yang pertama adalah aspek irama, melodi, chord dan terminologi muzik. Okey. Jadi soalan adalah berbentuk struktur. Okey. Jadi soalan berbentuk struktur dan setiap soalan adalah 10 markah. Jadi soalan 1 10, soalan 2 10 markah dan soalan 3 10 markah. Jadi kita akan pergi kepada yang pertama iaitu aspek irama. Okey. Kita pergi kepada aspek irama, soalan struktur dan juga 10 markah. Okey. Kita pergi kepada untuk irama. Apa yang penting dalam aspek ini adalah calon-calon perlu tahu apakah not dan tanda rehat yang perlu dikuasai untuk sepanjang kita belajar pendidikan muzik ini. Okay. Yeah. Yang pertama adalah kena lihat apakah jenis not, simbol, nilai not dan bagaimanakah tanda rehat bagi setiap not. Cikgu telah letakkan jadual untuk setiap not dan tanda rehat yang telah dipelajari sepanjang tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Okey, jadi untuk semi brief, minim, crotchet, crotchet bertitik dan quaver. Calon-calon perlu tahu bagaimanakah simbol dan nilai not serta tanda rehat sebab kesilapan kadang-kadang berlaku kepada bagaimana penulisan tanda rehat bagi calon-calon tu yang kita risaukanlah. Okey. Okey, seterusnya ada lagi iaitu minim bertitik, semi quaver, quaver bertitik, triplet crotchet dan juga triplet quaver. Di mana ini cikgu nak sentuh sedikit tentang triplet. Triplet adalah tiga note yang dimainkan secara sekata. Apabila triplet crotchet, nilainya adalah 2. Manakala untuk triplet quaver, nilainya adalah 1 sahaja. Okey? Okey, dalam irama kita ada juga meter. Jadi meter yang perlu anda kuasai ialah meter 24, 44, 34, 38, 68, common time dan juga cut time. Jadi bila tengok meter, kamu perlu tahu apakah maksud nombor di bahagian atas. Nombor di bahagian atas bermaksud bilangan detik dan nombor di bahagian bawah menunjukkan jenis not. Jadi ini adalah meter-meter yang kamu perlu kuasai. Okey, supaya kamu boleh menjawab pentaksiran dengan baiklah. Okey. Okey, kita pergi kepada soalan contoh, Akmal. Okey, kita pergi soalan yang pertama. Tuliskan meter bagi melodi di bawah. Okey, bagaimana? Untuk tip yang cikgu boleh bagi adalah yang pertama, calon-calon perlu mengira detik dalam setiap bar. Okey, jadi kita akan tahu apakah berapa nilai detik bagi setiap bar untuk kita memastikan meter kita tulis itu adalah yang betul lah. Okey, kalau kita lihat kat sini. Okey, yang pertama, nilai bagi crotchet tadi. Kalau kita tengok sebelum ni, nilai bagi crotchet adalah 1. Okey. Boleh ke cikgu? Itulah. Dia dah hilanglah pula. Okey. Cikgu tekan yang bulat tu cikgu. Tu ada keluar pen cikgu. Ya. Okey, tekan pen cikgu. Okey. Okey, yang pertama adalah crotchet nilai dia 1. Baik. Kemudian crotchet juga nilainya 1. Triplet crotchet nilainya adalah 2. Okey, 2. Jadi 1 + 1 + 2 nilainya 4. Okey. Bila 4 nilai detik, kita tahu jawapannya ialah 44. Sebab jawapan maksud bagi meter 44 dalam 4 detik crochet dalam setiap bar. Jadi kalau kita kira pun untuk setiap bar yang lain mesti nilai dia 4. Okey. Tak nak kira ke? Kita cubalah. Okey ni. Okey, ni quiver tambah quiver 1 detik. Quiver crochet 1 detik, ini 2 quiver 1 detik dan 1 crochet 1 detik. Masih 4. Jadi untuk kita double confirm lah. Okey, ini adalah nilai dia meter dia adalah 44. Okey, 1 markah. Okey, kita pergi kepada soalan seterusnya. Soalan contoh, lukiskan garis bar berdasarkan meter yang diberi. Meter yang diberi adalah meter 34. Okey, 34 macam tadi, 44 bermaksud 4 detik crochet dalam setiap bar. Yeah. Kalau 34 bermaksud 3 detik crochet dalam setiap bar. Jadi setiap bar perlu ada 3 detik sahaja. Okey. Jadi kita kena kiralah. Macam cikgu berikan tip dia adalah pastikan meter. Meter 34. Jadi maksud meter 34 adalah 3 detik crochet dalam setiap bar. Dan kita perlu kira detik dalam setiap bar. Okey, sekarang ni kita kena letak garis bar. Yang pertama, untuk crochet bertitik, nilainya adalah 1.5. 1.5. Untuk quiver, nilainya setengah. Dah berapa, Akmal? 1.5 tambah setengah? 2. Dua. Okey, kemudian 4 semi quiver. 4 semi quiver bersamaan dengan 1 crochet, 1 detik. 1, 2, 3. Dah cukup 3 detik. Kita terus letakkan garis bar. Okey, belum habis lagi. Kita kira lagi. Belum habis. Belum habis lagi. Okey, sebenarnya kita akan letak, kita akan lihat. Okey, yang ini adalah quiver bertitik dan juga quiver. Ni nilainya adalah 1. Okey. Crochet 1, 2 quiver 1. Cukup tak? 3. Cukup 3. Letakkan garis bar. Okey, dah selesai lah. Cuma cikgu nak tekan kat sini ada DLL, bermaksud melodi ni dalam lain tidak habis lagi. Jadi kalau kita kira kat sini sebenarnya ni nilai 1 detik dan ini adalah berapa detik ni? 1. 1. Okey, betul Kang Mal. Salah ni. 1.5. 1.5. Ni ada setengah. Jadi tak cukup. Kita nak 3 kan? Jadi dah cukuplah ni kita punya tanda garis bar sebab ini DLL maksudnya ada lagu lagi. Tak habis. Dia bersambung. Jadi untuk 2 markah cukuplah ni. Dapat 2 markah. Dapat 2 markah. Okey. So kita teruskan dengan soalan seterusnya. Notasikan semula corak irama di bawah dengan mengurangkan separuh daripada nilai not asal. Okey, soalan dah bagi corak irama. Calon cuma perlu mengurangkannya kepada separuh daripada nilai not asal. Macam tadi not crochet berapa nilai dia? 1. Separuh setengah. Jadi setengah. Okey. Jadi setengah dia akan jadi kena pasti meter itu 34. Dia akan jadi quiver sebab separuh daripada nilai. Okey, tipnya adalah kena pasti meter. Kita dah tahu meter 34, 3 detik crochet setiap bar dan dalam soalan telah diberikan meter 38. 38 bermaksud 3 detik quiver dan setiap bar. Jadi kalau kena pastikan setiap bar tu adalah 3 quiver. Cuma dalam soalan ini dia memerlukan separuh daripada nilai asal. Jadi kita cuma letak daripada crochet dia menjadi quiver. Daripada quiver dia akan menjadi semi quiver. Ni pun samalah jadi semi quiver dan daripada crochet menjadi quiver. Cuma yang cikgu nak tekankan di sini adalah bagaimana pengumpulan notnya. Okey, untuk pengumpulan not bagi 38 kena pastikan pengumpulannya adalah 1.5. Jadi perlu disambungkan ke semua sekali. Baru menjadi 1.5. Jadi kita tengok pada yang kedua. Okey, daripada 1.5 dia akan jadi 3/4. Okey, daripada quiver akan jadi semi quiver dan daripada crochet akan jadi quiver. Jadi separuhlah. Sama juga yang bar yang terakhir daripada crochet akan jadi quiver, daripada minim akan jadi crochet. Okey, so itu separuh daripada nilai asal. Okey. Habis soalan untuk melodi, kita pergi untuk irama kita pergi kepada melodi. Okey, untuk melodi kita akan tengok markah juga adalah 10. Antara yang anda perlu tekankan dan kuasai adalah tentang nada. Ini sangat penting, Amal. Sangat penting, memang kena kuasai bagaimanakah penulisan nada sebab dalam setiap aspek memang kita akan gunakan nada. Okey. Bagaimana penulisan untuk 1 sharp, 1 flat, 2 sharp 2 flat dan 3 sharp 3 flat. Ini calon perlu kuasai dengan baiklah. Okey. Dan ini perlu dihafal dan difahamlah. Okey, bagaimana cara untuk mendapatkan nada? Cikgu pasti semua cikgu-cikgu di luar sana dah pastikan calon-calon semua mesti dah tahu cara untuk mendapatkan nada ini. Okey. Alright, kita pergi kepada soalan contoh yang pertama. Namakan nada bagi melodi di bawah. Okey, apa yang kita boleh buat? Kena pasti pitch. Kalau kita lihat di sini ada B flat. Okey. Sini juga B flat. Sini juga B flat. Dan ini adalah B flat. Ini kita kena pasti satu-satu dulu. Okey. Okey. Okey, kemudian kita akan kena pasti kebarangkalian dua nada bagi yang mempunyai B flat. Kalau tengok pada jadual cikgu berikan ini, untuk B flat sama ada F major ataupun D minor. So ada dua, kita tahu mana satu. Untuk pastikan adalah kita lihat pada not yang pertama dan not yang terakhir. Atau not terakhir, mana-mana pun boleh. Jika kita lihat kat sini, not pertama adalah F dan berakhir dengan F. Jadi jawapannya adalah nada bagi melodi ini ialah F major. F major cikgu. Ya, F major. Okey. Jadi kalau untuk soalan yang begini, kita kena pastikanlah, kena pasti setiap pitch. Okey, untuk pastikan apakah tanda kromat yang telah diletakkan pada melodi tersebut. Okey. Boleh Akmal cikgu boleh, teruskan. Teruskan untuk berdasarkan corak irama di bawah, notasikan skil B minor harmonic menaik dengan tanda nada. Ini yang cikgu cakap tadi, kena gariskan kehendak soalan. Kehendak soalan. Okay. Yang pertama, apa yang soalan nak adalah B minor harmonic menaik dengan tanda nada. Okey. So sekarang kalau kita lihat untuk skil, dia mempunyai 8 not. Okey. Okey, untuk kita bentukkan skil adalah 8 not. Kalau Akmal kira sini berapa not Mal? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ada 9. Tapi sepatutnya ada 8. Kena lihat ada tanda harakat di sini. Harakat. Harakat. Macam ngaji jugalah. Harakat. Okey, okay, tapi kita akan letakkan dulu. Okey, untuk B minor, bermula daripada not B, kita letakkan dulu saja. B, C, D, E, sebab ada harakat E, F, G, A, B. Okey, ini kita letak siap-siap lah sebab kita nak tahu not apa. Berdasarkan corak irama yang dia telah berikan. Kemudian cikgu berkongsi dengan calon-calon semua satu teknik yang untuk menjawab bagi soalan menotasikan skill. Okey, iaitu teknik nano plus 7. Okey, apa tu na? Na adalah nada. Nada bagi B minor ialah F sharp C sharp. Okey, kita dah tahu. Sekarang dalam skena soalan adalah dengan tanda nada. Jadi kita perlu meletakkan tanda nada iaitu F sharp dan C sharp. Okey. Seterusnya kita akan lihat kepada terus letakkan terus notasikan iaitu B. Untuk yang pertama, not pertama B, kemudian C, D, E. Okey, ada tanda harakat di situ, F, G, A dan B. Okey, kita terus notasikan skil secara menaik. Kena menaiklah. Kemudian yang terakhir plus 7 ini adalah untuk mana harmonik sahaja. Kita perlu menaikkan semitone pada not yang ketujuh. Kiraan adalah daripada not yang paling rendah iaitu B ni lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi not A perlu di-sharpkan. Jadi dah selesai kita punya skil B minor harmonik menaik dengan tanda nada. Okey. Jadi calon SPM itu pun mendapat markah penuh lah. Markah penuh lah. Iaitu 3 markah. Cikgu. Saya ada satu soalan cikgu. Saya melihat cikgu sering meletakkan note ataupun apa ni orang kata simbol-simbol muzik di atas soalan itu kan. Sekiranya calon-calon SPM itu membuat perkara yang sama menggunakan pen ke ataupun pensel ke di soalan maupun jawapan, adakah itu boleh juga mendapat markah cikgu? Markah tambahan. Okey. Jalan kerjanya lah kan. Pada pendapat cikgu, cikgu mencadangkan calon-calon supaya untuk menotasikan dan meletakkan tanda isyarat simbol untuk muzik kita gunakan pensel. Sebab apa Akmal? Sekiranya kesilapan, kita nak cross balik payah. Dan mungkin dia akan nampak tak berapa kemas lah. Sebab nanti balut ni akan terganggu. Jadi cikgu mencadangkan untuk menggunakan pensel bagi kesemua notasi dan juga simbol-simbol muzik. Tapi kalau macam soalan bentuk esei, tak ada masalah untuk menggunakan pen. pen. Maksudnya boleh menggunakan pensel. Jangan menggunakan pen. Cikgu cadangkan untuk menggunakan pensel untuk bahagian penotasian dan sebagainya lah. Okey, baik. Cikgu, lagi satu soalan cikgu. Kalau kita berhenti rehat dulu boleh cikgu? Oh, boleh. Okey, silakan semua. Jangan kemana-mana. Selepas ini kita akan kembali dalam Sukses SPM 2022 Pecotai. Alright. Didik TV KPM. Baik, masa ini menyaksikan Sukses SPM 2022 Pecotan. Kita dah tahu dah bagaimana untuk menjawab soalan bahagian A, terutamanya irama dan melodi. Ya, betul. Cikgu, saya ada satu soalan cikgu. Ya, apa dah buat? Kalau kod dan juga terminologi ni pula, macam mana kita nak menjawabnya dan mendapat markah penuh ni, Cikgu Abidsa? Okey. Kita akan teruskan dengan kertas satu bahagian A, tapi untuk aspek kod dan terminologi muzik. Okey. Okey. Setiap soalan 10 markah. Baik. Alright. Okey, untuk kod, apa yang penting adalah yang pertama. Okey. Terus pergi pada soalan lah. Okay. Senang sikit kan? Okey. Yang pertama, soalan, tandakan X pada papan keyboard bagi membentuk kod D major. Okey, nak membentuk kod D major. Macam mana kita nak membentuk ni? Okey. Yang pertama, cikgu satu teknik juga yang ni dikongsikan kepada calon-calon, iaitu teknik kod nona. Tadi nano kan? Ni nona pula. Dia terbalikkan saja. Terbalikkan saja. Okey. Kod nona. Okey, apa itu kod nona? Yang pertama adalah no untuk notasikan not 135 bermula daripada nama kod tersebut. Okay. Senang, Akmal kira je lah. Dalam jari Akmal 1, 2, 3, 4, 5. So, kita akan ambil yang 1, 3 dan 5 sahaja. Okey. Okey, 1, 5. Okey, kita cuba. Okey, okay, sekarang ni soalan inginkan kod D major. Bermula dengan not D. D. Nak isikan tanda nada, notasikan dengan bermula daripada nama kod tersebut. Sekarang nama kod adalah D major. Okey. Sekarang kita akan mula dengan note D lah. D, kemudian yang ketiga apa Akmal? D, E, F. F. Okey, F. Betul. Yang ketiga, yang kelima G dan A. Dan A. So D, F dan A. Seterusnya kita kena pergi kepada nak isikan tanda nada dengan atau tanpa tanda nada. Terkiralah. Okey, macam mana? Untuk D major, tanda nada adalah F sharp dan C sharp. Okey, dekat sini ada tak F sharp atau C sharp daripada 135 yang Akmal buat? Cikgu, ada cikgu, nombor 3. Kalau ada, Akmal terus letaklah sharpnya. Macam tu. Jadi kita tahu ini adalah kod bagi D major, untuk membentuk kod D major. Cuma dalam soalan ni, Akmal perlu aplikasikannya kepada keyboard. Okey. Okey, kat mana note D tu? Kita tandakan X sajalah. Okey, note D kat mana? Sini adalah D, F sharp. F sharp dan juga A. So ini adalah kod D major. Ini D major. D major. Okey. Okey, tak apa, kita gunakan teknik kod. Bunyi dia macam mana cikgu? D major ni. Dia kena ada tiga orang lah kena. Macam tu. Okey. Tak dapat pula saya dapat bunyi tu cikgu. Okey. Okey, kita pergi kepada soalan seterusnya. Notasikan kod primer bagi nada B flat major tanpa tanda nada. Okey, Akmal, kita gariskan juga kata kuncinya, iaitu kehendak soalan, kod primer, nada B flat major tanpa tanda nada. Okey, ada tiga perkara tu. Okey, soalan. Okey, yang pertama, apa yang selalu perlu tahu adalah apakah kod primer. Untuk kod primer, bagi major adalah 1 besar, 4 besar dan 5 besar. Roman numerasi, yang inilah Roman numerasi. Cikgu letak BBB tu sebab besar, besar, besar. Kenapa besar-besar-besar? Besar menunjukkan kod major. Kalau kecil, yang KKB tu, 1 Roman kecil, 4 Roman kecil, 5 Roman besar. Okay? So, maksudnya yang kecil tu menunjukkan kod minor. Okay. Okay. Yang besar, kod major. Yang kecil, kod minor. Okay, ingat tu dulu. Okay. Kita akan cuba buat. Okay, kita akan lihat untuk B flat major. Kod pertama bagi B flat major ialah B flat major lah. B flat major yang pertama. Okey, yang keempat B C D E. E, iaitu mesti E besar. Iaitu kalau kita lihat kepada tanda nada bagi B flat major ialah B flat dan E flat. Jadi automatically E tadi akan jadi flat. E flat. Jadi E flat major. E flat major. Okay. Seterusnya yang kod kelima tadi E B C D E F. Okey, F yang kelima ialah besar, iaitu F. Kalau besar tadi apa, Akmal? Kalau besar major. Yes, major. Jadi itu mesti F major. Mesti F major. Tapi dalam soalan memerlukan anda menotasikan. Jadi kita gunakan teknik apa tadi? Kod? Kod Nona. Okey, kod Nona. Kita gunakan teknik kod Nona. Okey, yang pertama notasikan not 135. Tadi E flat major, so kita kena letak not E F. Kemudian G, E, F, G, kemudian lepas tu A, B. Okey, so E, G, B. Dan kita pergi kepada nak, isikan tanda nada. Tanda nada bagi E flat major ialah B flat, E flat dan A flat. Jadi tadi Akmal dah tulis E flat, G flat, E, G, B. Perlu diletakkan B flat dan juga E flat. Sebab kita lihat kat sini, untuk E flat major dia adalah B flat, B flat, E flat dan A flat. Jadi bila kita notasikan 135, kita perlu letakkan nada bagi B flat tadi dan juga E flat. Sebab A tak ada. Dia cuma ada E, G, B. Jadi yang kena adalah E flat dan juga B flat. Okey. Seterusnya kita notasikan F major, sama juga 135. So F, G, A, B, C. So F, A, C. Jadi tanda nada bagi F major ialah B flat. Ada tak tadi note B dekat yang kita buat 135 tadi? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Jadi ini adalah jawapan bagi chord F major. Okey. Senang kan? So kena gunakan teknik tu. Cara SPM macam mana? Adakah anda masih lagi bersama dengan kami? Masih lagi. Okey. So dah selesai untuk chord tadi. Kita pergi kepada terminologi muzik pula. Okey. Untuk terminologi muzik, tipnya adalah dan soalan perlu tahu perbezaan di antara dinamik, tempo dan simbol arahan persembahan. Ni tiga perkara calon-calon perlu kuasai. Dan seterusnya perlu pastikan anda tahu perbezaan antara istilah, simbol dan juga maksud. Ini sangat pentinglah untuk aspek terminologi muzik ni. Okey. Cikgu dah buat satu jadual supaya memudahkan kepada calon-calon untuk faham dan juga menghafal. Ingat, okey. Yang pertama ialah ini adalah simbol, iaitu P, F, M, P, M, F, P, P, F, F, Cracks, Decress dan juga Dim. Okey. Istilahnya adalah piano, forte, mezzopiano, mezzoforte dan sebagainya. Itu adalah istilah. Jadi kalau soalan minta simbol, jangan ada istilah. So kena tahu perbezaan. Cikgu cakap tadi tipsnya adalah kena tahu perbezaan antara simbol, istilah dan juga maksud. Kita tengok pada kehendak soalan. Soalan nak apa? Simbol ke, istilah ke atau maksud? Jadi, calon-calon perlu tahulah. Kalau simbol lagi P, istilahnya adalah piano dan maksudnya adalah lembut. Kalau bahasa Inggeris, soft lah. Soft. Okay? Kalau forte, F. Simbol, istilah adalah forte dan maksudnya adalah kuat. Jadi murid-murid kena memahami. Memahami. Okey, apa itu? Kalau kita tengah main alat muzik, tiba-tiba keluar simbol P. Kita kena main secara lembut. Automatik kita kena ubah. Lembut tu bunyi dia macam mana, cikgu? Dia akan soft. Soft lah. Dia bukan ya, betul. Saya pula jadi piano kat sini. Cikgu boleh tekan kat situ. Cikgu tengok piano ni. Okey. Ini seterusnya kita pergi kepada tempo. Okey. Untuk tempo, ini adalah tempo yang telah dipelajari. Bermula daripada andante, allegro, moderato, adagio, lento, ritenuto, accelerando. Ini adalah simbolnya. Tapi ada juga tempo yang simbol dan istilahnya sama. Kalau dalam skor muzik, dia akan letakkan apakah tempo bagi sebuah lagu. Mungkin dia letak andante. So pemuzik dah tahulah agak-agak range tempo itu berapa. Okey. Jadi kena tahulah apakah maksudnya. Okey, kita tahu simbolnya, tahu istilah bagi setiap tempo dan kita tahu apakah maksudnya. Semua sekalilah ni. Okey. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada simbol dan arahan persembahan. Simbol dan arahan persembahan memang selalu kita akan lihat dalam skor. Okey. Bila nampak je simbol tu, kita tahu nak buat apa. Nampak simbol ni, kita kena nak buat apa, kita dah tahulah. Okey, ini adalah simbol-simbol yang telah dipelajari. Tanda ulangan, repeat sign, tanda penamat, sharp, flat, natural, fine, slur, tie. Itu yang tadi cikgu cakap kaitan tadi kan. Ada kaitan, iaitu memanjangkan. Okey. Oh, yang tu harakat. Tie, harakat. Oh, okey, harakat adalah memanjangkan, manakala kaitan adalah menyambungkan. Okey. Sebab ini kita kena fahamlah. Kalau harakat, kalau ada simbol begini, apa yang kita perlu buat? Kita kena faham. Okey, setiap satu tu kena faham. Okey, seterusnya ada lagi. Untuk simbol dan arah persembahan memang agak banyaklah. Tapi sebenarnya kalau kita dah selalu dengan skor, kita dah akan dah tak ada masalah. Dah tahu dah. Macam main game kan, dah tahu dah. Laju juga. Betul. Okey. Apa-apa saja simbol apa kan. Apa saja simbol yang ada kita boleh tahulah. Okey. So ini adalah simbolnya, iaitu legato, akhiran 1, akhiran 2, tanda frasa, staccato, accent, da capo, da segno. Jadi ini adalah maksudnya lah. Okey. Memang kena hafal dan faham lah, Akmal. Itu adalah caranya untuk kita menjawab bagi soalan terminologi. Okey, ini seterusnya seno, koda, fermata dan measure metronom. Okey, kena tahulah apakah istilah dan juga maksud dia. Okey, kita pergi kepada soalan contoh. Okey, isikan simbol bagi istilah berikut pada melodi di bawah. Dalam soalan memerlukan anda mengisikan simbol. Okey, bagi istilah. Yang pertama adalah kita perlu kena pasti simbol. Mezzo forte. Macam tadi mezzo forte apa tadi dia punya simbol? Mungkin boleh tulis ke belakang, tengok apa dia. Okey. Mezzo forte apa cikgu? Mezzo forte jauh pula ni. Mana mezzo forte tu? Mezzo forte. Itu dia. MF. Okey. MF. Okay. MF. Sederhana, kuat. Ya, betul. Tadi ada soalan tentang tentang harakat. Bukan. Dia nak accent. Accent. Tekanan. Okay. Dia nak tekanan. Okey. Dan dia perlukan staccato. So tandanya inilah. Kita kena ingatlah. Okey, tandanya tanda dot pada kepala not, atas kepala not, yang kalau stem ke atas di bawah kepala not, dan ini adalah accent bentuknya. Okey, kita pergi pada soalan balik. Okey. Okey, mezzo forte pada bar kedua. Mana bar kedua, Mal? Yang itu, cikgu. Okey, ini adalah bar kedua. Ni bar satu, bar dua lah. Okey, letakkan tanda apa tadi? M, F. Okey, letak ke tanda MF. Tak keluar pula. Okey, tanda MF. Okey, letakkan tanda MF. Mezzo forte. Seterusnya adalah accent pada note terakhir. Mana note terakhir? Yang itu. Hujung sekali. Yang ada bulat tu. Note C ni, middle C. Letakkan accent. Letak saja simbol accent. Dan yang ketiga, staccato pada bar yang ketiga. Mana bar ketiga? 1, 2, 3. Okey, pada bar ketiga. Jadi kita kena letaklah staccato. Kalau tak semua pun boleh, sebab dalam soalan tak cakap not keberapa, detik keberapa. Jadi kita boleh letakkanlah tanda staccato, iaitu di bawah kepala not. Cuma cikgu nak penambahan sekiranya kalau ada soalan staccato pada detik ketiga. Contohlah detik dekat bar kan. Okey, detik ketiga. Okey. Detik ketiga dalam bar ketiga. Okey, jadi kita pergi kepada bar ketiga, 1, 2, 3. Detik yang ketiga. Detik ketiga adalah di sini. Okey. First beat, second beat, third beat. Jadi kita kena letaklah staccato di situ. Bukan dekat balok tu kan? Bukan. Dia kalau staccato dia dekat bawah kepala not. Okey, kemudian dah selesai. Kalau soalan ni macam nak jawab cikgu? Soalan ni kita kena berhenti seketika lah. Baik, cikgu pernah minta untuk berhenti seketika, kita berhentilah ya. Kepada abang-abang semua jangan berhenti terus, sebabnya kita akan kembali lagi selepas ini dalam Sukses SPM 2022 Pecotan. Didik TV KPM. Okey, masih lagi menyaksikan Sukses SPM 2022 Pecotan. Cikgu Abidsa, saya kadang-kadang ada masalah. Masalah apa, Teman? Untuk memahami analisis skor. Okey. Di bahagian B ni. Cikgu. Boleh bantu saya dan juga cara-cara SPM di luar sana? Jom bersama cikgu. Cikgu bantu untuk bahagian B pula. Mari kita. Alright. Okey, untuk kertas 2621 Pendidikan Muzik, bahagian B, kita ada dua soalan je, Mal. Okey, soalan 4 iaitu analisis skor dan soalan 5 ciptaan. Okey, ini cikgu peruntukan tadi, cikgu cadangan adalah sebanyak 20 minit setiap soalan. Sebab dia agak banyak lah. Okey, setiap soalan 10 markah. Jadi, soalan 4 10 markah, soalan 5 10 markah. Alright, kita pergi kepada soalan yang keempat, iaitu analisis skor. Dalam soalan analisis skor, calon akan diberikan satu skor. Okey, skor penuh. Ini contohlah. Ini contoh cikgu bagi satu skor dan akan diberikan soalan. Soalannya sikit je, dua. Tapi markahnya banyak. Okey, sebab kita perlu analisis. Calon-calon perlu menganalisis skor tersebut. Mengikut soalan lah. Jadi, ini adalah contoh skor Sejahtera Malaysia. Okey, soalannya adalah huraikan secara ringkas lagu Sejahtera Malaysia dari aspek meter, nada, chord dan dinamik. Kalau Akmal tengok kat situ, dia ada empat perkara iaitu meter, nada, chord dan dinamik. Jadi kalau kita tengok markah tu, kita tahulah. Okey, misalnya ada empat perkara untuk memastikan markah penuh lah di situ. Okey, B adalah berikan dua mesej yang ingin disampaikan melalui lagu, lirik lagu Sejahtera Malaysia. Senang. Okay, salah senang. Okey. Okey, jadi kena nanti kita kena akan tengoklah apakah liriknya dan kita cuba berikan mesej daripada lagu Sejahtera Malaysia. Mungkin Akmal boleh jawab ke nanti. Boleh. Okey. Ni kan calon ni. Okey. Alright, kita tengok Cikgu telah membuat satu jadual kepada calon-calon untuk memastikan apakah fakta dan huraian yang akan diletakkan pada setiap aspek. Untuk memudahkanlah. Untuk yang pertama dalam aspek meter, seperti yang kita tahu, ini adalah meter yang telah dipelajari. 24, 44, 34, 38, 68, komentar dan cut time, dan dalam huraian kita boleh meletakkan maksud meter tersebut. Itu adalah contohlah, dan sekiranya ada pertukaran meter dalam skor juga kita boleh letakkan sebagai kita punya kita punya fakta lah. Ada pertukaran meter daripada 44 ke 24 pada bar keberapa, kita boleh nyatakan juga. Seterusnya jenis not. Ini adalah jenis not semi brief, minim dan sebagainya yang macam tadi cikgu dah terangkan sampai crotchet. Huraiannya calon-calon boleh meletakkan nilai bagi setiap jenis not. Contohnya semi brief, nilainya adalah 4. Itu adalah sebagai huraian. Jadi selain daripada itu, calon-calon juga boleh memberikan apakah jenis not terbesar dan terkecil dalam skor tersebut. Mungkin dalam skor tersebut paling besar adalah semi brief, paling kecil adalah semi quaver. Jadi boleh namakan not tersebut dan nyatakan bar. Itu untuk meter dan juga jenis not. Seterusnya dalam aspek pitch, kita boleh letakkan apakah pitch tertinggi dan pitch terendah dalam skor tersebut. Contoh pitch tertinggi adalah A sharp dan pitch terendah adalah B flat, contohlah. Dan kita perlu nyatakan bar. Sebab tu kita panggil analisis mal, sebab calon perlu mencari daripada aspek pitch di bar berapa. Seolah-olahnya macam calon sudah boleh menganalisis, dah mengaplikasikan secara pembelajarannya di dalam skor tersebut. Itu dia punya kunci dia. Sebab tu kita kena tahu kan, kita tahu dalam pitch kita boleh letakkan antara pitch tertinggi dan pitch terendah. Untuk nada, calon boleh memberikan apakah nada lagu tersebut dan nyatakan tanda nadanya. Untuk chord boleh nyatakan apakah chord primer, dan untuk terminologi muzik nyatakan istilah ataupun maksud dia. Alright, seterusnya. Ini adalah contoh untuk soalan yang tadilah. Soalannya adalah huraikan secara ringkas lagu Sejahtera Malaysia dari aspek meter, nada, chord dan dinamik. 8 markah. Bagaimana kita ingin menulis dan menjawab soalan ini? Yang pertama, ini paling penting Mal. Setiap perenggan satu aspek. Jangan letak semua satu perenggan. Contohnya untuk eksperimental satu perenggan. Nada satu perenggan, chord satu perenggan, dinamik satu perenggan. Akhirnya akan ada 4 perenggan. Ya, 4 perenggan. Dan setiap aspek perlu ada fakta dan juga huraiannya. Perlu adalah. Jadi kita tengok yang pertama dari aspek meter. Berdasarkan lagu Sejahtera Malaysia, meter bagi lagu ini ialah berapa meter tadi? 4. Betul cikgu? Betul, 4-4. Cuma cikgu nak patah balik pergi kat skor dia tu. Boleh. Kita patah balik ya. Kalau kita tengok, meter ni adalah 4-4. Meternya 4-4. Yang ni 4-4. Ni meter dia. Meter 4-4. Jadi kita daripada skor kita dah analisis apakah meternya. Tapi huraiannya apa? Huraiannya adalah maksud bagi meter. Jadi kalau kita tengok kat sini, berdasarkan lagu Sejahtera Malaysia, meter bagi ini ialah 4-4. Yang bermaksud 4 detik crochet dalam setiap bar. Itu adalah huraiannya. Jadi kita tahu faktanya apa? Faktanya adalah 4-4. Meter 4-4. Dan huraiannya ialah kita memberikan maksud bagi meter tersebut. 4 detik crochet dalam setiap bar. Ini dapat 2 markah? 2 markah. Ada fakta 1, ada huraian 1. Ya, betul. Perlu adalah. So, Ini cikgu bagi jawapan contohlah untuk dua aspek. Okey, yang pertama dalam aspek irama, meter bagi lagu ini ialah meter 44. Okey, yang bermaksud 4 detik kocek dalam setiap bar. Okey. Okey, nada bagi lagu ini ialah E flat major. Tanda nada bagi E flat major ialah B flat, E flat dan A flat. Jadi kat sini mana dia punya fakta? Fakta dia lah, yes, E flat major. E flat major. Huraiannya ialah tanda nada bagi E flat major ialah B flat, E flat dan A flat. Itu adalah huraiannya. Jadi kita kena pastikan ada fakta dan ada huraian. Okey. Macam tadi ada soalan tadi perlukan meter, dynamic dan juga chord kan. Okey, nanti kita akan cubalah. Okey, tuan-tuan boleh cuba di rumahlah. Okey, menggunakan apa yang cikgu dah bagi pada awal tadi yang jadual esei tu. Okey. Okey. Okey, seterusnya untuk soalan B, berikan dua mesej yang ingin disampaikan melalui lirik lagu Sejahtera Malaysia. Okey, Mal cuba bagi satu. Apakah mesejnya? Contohlah. Salah satunya menanamkan semangat patriotik di dalam diri kita untuk terus mencintai negara Malaysia, tanah tumpahnya darahku. Malaysia boleh. Panjang sangat jawapan saya untuk cikgu. Boleh. Okey. Boleh. Boleh. Okey. Yang pertama perlu nyatakan dua mesej yang relevan dengan lirik lagu. Okey, jadi kamu kena analise lah lirik lagu tu. Dan mencari apakah mesej yang ingin disampaikan. Ini orang kata dari segi logik je lah kan. Ya betul. Kita kan, cuma mencari jawapan daripada lirik lagu. Cikgu, lagu dia macam mana cikgu? Cuba cikgu nyanyi sikit cikgu. Apa? Padamu Malaysia ku berjanji. Okey, Akmal sambung. Okey. Itu lagu cikgu terus macam tu terus. Akmal sambung. Okey. Alright, ini adalah untuk soalan B Berikan dua mesej. Okey, selesai. Kita akan pergi kepada soalan ciptaan. Ni soalan takhir ni. Soalan takhir. Okey. Soalan perlu mencipta melodi. Okey, kita tengok panduan untuk mencipta melodi lah. Okey, ini yang cikgu telah memberikan tip untuk mencipta melodi. Yang pertama, soalan perlu pastikan nada dan juga meter bagi melodi tersebut. Okey, yang kedua, penggunaan chord primer 1, 4 dan 5 bagi major dan berakhir dengan chord 1 sebagai panduan dalam penciptaan melodi. Yang ini cikgu gunakan kaedah chord spelling. Chord spelling bermaksud kita ambil note daripada chord tersebut. Macam tadi contohnya F major, F, A, C. 1, 3, 5. So ada chord spelling lah. Okey. Ini ada salah satu teknik yang selalu cikgu minta murid untuk gunakan lah. Sebab ini salah satu kaedah yang boleh digunakan dalam penciptaan lah. Okey, seterusnya pastikan note dalam setiap bar lengkap mengikut meter yang diberi. Jangan meter inginkan 44. Dalam bar tersebut tak lengkap. Mungkin baru 3 detik. Dah tak lengkap, tak bolehlah. Kita perlu 4 detik. Jadi, dia bergantung kepada meter yang telah diberikan oleh soalan. Okey. Yang terakhir adalah pastikan pengumpulan not yang betul bagi setiap bar. Baik. Setiap bar perlu pengumpulan not yang betul. Okey, jom kita tengok. Soalan contoh. Ciptakan melodi 8 bar berdasarkan perkara berikut. Yang pertama, nada G major, meter 44, menggunakan not minim, crotchet, quaver dan tanda rehat crotchet. Dan yang keempat, menggunakan aliran melodi, mendata dan bertangga. Okey. So, kita kena cipta ni, Man. Ini 10 markah, cikgu betul? 10 markah. Yang ni 8 lah. Dia ada 2 lagi yang untuk macam tadi. Ada nilai murni dan sebagainya lah. Okey. So, kita tengok. Yang pertama, nada G major. Okey, sebelum tu, cikgu dah terangkan tadi untuk kita menggunakan kaedah chord primer 145 dan kita gunakan teknik chord spelling. Ni cikgu dah letak ni. Contoh kita buat bermula dengan chord 1 pergi kepada chord 4, chord 5 dan chord 5. Ni biasalah. Kalau masa lagu dia akan gunakan chord 1, 4, 5, 5. Itu adalah yang common lah. Okey. So untuk chord 1 bagi nada G major adalah G B D. Chord 1. Okey, chord 4 G, A, B, C. C apa? C major. So, C major chord spellingnya adalah C, E, G. Okey. Untuk chord 5, jadi daripada G, A, B, C, D. So, D major. D besar. Jadi, dalam chord spelling untuk D major adalah D, F sharp dan A. Dan sama juga untuk chord 5. Okey. Cikgu teruskan untuk bar yang kelima, kita ambil chord 1, 4, 5 dan kembali kepada kod 1. Balik kepada kod 1 lah. Balik kepada kod 1 semula. Okey, dan cikgu dah letakkan apakah note yang boleh digunakan. Kenapa cikgu gunakan kod spelling? Mudah sebab calon hanya boleh hanya perlu memilih mana-mana note dalam kod spelling untuk diletakkan. Mengikut corak irama lah. Okey, corak irama tu perlu berpandukan kepada meter. Okey, okay. Nada G major perlu letakkan tanda nada F sharp. Tu cikgu letak F sharp. Okey. Seterusnya meter 44. Nada dulu baru meter. So letakkan meter 44. Okey, dah selesai dah. A B selesai dah ni, Mal. Selesai dah settle untuk A dengan B. Kita pergi kepada yang C. Okey, ini cikgu nampak cikgu gunakan G, B dan D. Nampak? Tapi terpulang kepada calon-calon untuk menggunakan corak irama yang bagaimanalah. Cuma pemilihan pitch boleh menggunakan daripada chord spelling tersebut. Okey, kita pergi kepada yang kedua. Okey, ni cuma cikgu gunakan C dan kita ada penambahan chord note B dan juga A. Nanti cikgu beritahu kenapa. Okey, seterusnya ini adalah chord 5, cikgu gunakan D dan F sebab dalam soalan perlukan tanda rehat crochet. Sebab tu cikgu letak gunakan tanda rehat. Sebab calon perlu menggunakan semua yang dikehendaki oleh soalan. Okey, semua sekali. Dan last sekali kod 4 ada D, ada F dan juga ada A. Okey. Seterusnya kod 1 balik cikgu gunakan G, B, D tapi terpulang pada komposer. Ya, ataupun calon SPM itu. Komposer calon untuk buat lagu tersebut. Okey. Kemudian kod 4, okey, kod 5 dan kembali kepada kod 1. Okey, kod 1 ni sebab apa cikgu ambil yang root dia senang, G. Okey. So sekarang ni kita dah selesai yang C ni, Mal. Okay. Cuma yang D ni menggunakan aliran melodi mendata dan bertangga. Apa itu melodi aliran melodi bertangga? Aliran melodi terbagi kepada 3, iaitu mendata, bertangga dan melompat. Kalau mendata tu ta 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 mendata, dia sama mendata lah. Kalau naik pun mungkin naik satu semiton sikit je lah, naik 1 2 itu mendata. Kalau bertangga da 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 da, oh dia makin tinggi, do re mi fa sol la ti do, kita dah bertanda. Okey, seterusnya kalau melompat da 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 da, dia melompat, dia jauh lah. Jauh. Notasi 1 dia pergi ke, dia pergi ke 5 ke, ke 4 ke, itu panggil melodi melompat. Jadi sekarang untuk soalan ni perlukan melodi mendata dan bertangga. Di mana melodi, kalau Amal rasa kat mana melodi mendata? Tak kisahlah naik atau turun. Yang tu cikgu, yang apa mana? Kita panggil bar 1 eh? Bar ni bar 1, ni bar 2. Bar 1 cikgu mendata. Ni mendata? Sini. Oh, situ. Sini. Ni nampak situ. Dia menurun. Ini adalah melodi bertangga. Yes, sebab dia menurun. Tapi Amal nak buat naik pun boleh. Tak kisah. Terpulang. Okey. Dan kita tengok kepada aliran melodi mendata. Mana mendata, Mal? Mendata yang bawah tu, cikgu. Yang ni. 1, 3, 4, 5, 6. Nampak? Kita panggil apa, cikgu? Bak 6, betul? Bak 6, ini adalah melodi mendata. Jadi kita dah letakkanlah ini adalah melodi mendata. Jadi kalau ikutkan soalan perlukan melodi mendata dan bertangga, pastikan adalah diletakkan di mana-mana penciptaan calon. Oh, murid hanya perlu menggaris saja ke cikgu? Bukan, ini garis cikgu sebab untuk, nak tunjuk. Mendata dan bertangga tu. Dia hanya menggariskan saja untuk menunjukkan ke atau memang mereka perlu cipta. Okey. Perlu cipta. Yang ni cikgu garis sebab nak tunjuk yang mana satu mendata, mana satu bertangga. Okey. So dah selesai kita punya soalan untuk ciptaan. Bahagian B kan ni. Ya. Okey, panduan skor A. Okey. Apa cikgu? Untuk mendapat A, cikgu nak kongsikanlah. Okey, yang pertama anda perlu menguasai topik berkaitan irama, melodi, chord, terminologi muzik dan juga ciptaan. Yang kedua, perlu menguasai teknik menjawab bagi setiap soalan. Perlu kuasai. Ada beberapa teknik yang cikgu dah kongsikan boleh digunakan. Dan seterusnya perlu memahami kehendak soalan dan gariskan mana-mana kata kunci yang diperlukan. Jadi itu saja untuk perkongsian cikgu pada hari ini. Dan lagi satu cikgu, kalau saya nak tambah boleh cikgu? Boleh. Tolonglah banyakkan buat latihan. Walaupun ini adalah salah satu perkara yang cikgu anda selalu sebut-sebutkan, tapi percayalah latihan itu yang akan membantu anda nanti. Betul, kan? Sebab latih bila latih to be itulah. Bila sewaktu hari pentaksiran nanti, oh ini soalan ni saya pernah buat, saya dah tahu, saya dapat menjawabnya. Betul kan betul. Cikgu? Ya. Baiklah, kita sudah sampai di penghujungnya. Jadi mungkin rumusan daripada cikgu Abidsa sendiri. Okey, cikgu ingin mengucapkan selamat berjaya kepada semua calon. Ya. Gunakanlah segala tips dan juga panduan telah cikgu kongsikan. Jangan risau, masa masih ada lagi. Betul. Banyakkan latih tubi, kuasai konsep-konsep di dalam yang cikgu beritahu tadi, iaitu irama, melodi, chord, terminologi muzik dan juga ciptaan. InsyaAllah anda akan berjaya. Jumpa lagi lah. Ya, wah. Cikgu betul-betul ingin pulang ya. Cepat ya. InsyaAllah. Baiklah, sama seperti apa yang Cikgu Abidsa katakan tadi, banyakkan buat latihan tubi. InsyaAllah benda itu, perkara itu akan membantu anda sewaktu hari pentaksiran nanti. InsyaAllah. Baiklah, mula-mula terima kasih banyak kerana telah setia bersama dengan kami selama 1 jam ini, cikgu kan. Ya. Di dalam Sukses SPM 2022 Pecotan. Kita jumpa lagi. InsyaAllah, saya Akmal Dazri. Ingat, banyakkan buat latihan. Okey? Assalamualaikum. Bye-bye.